Seterusnya, soalan nombor 2. Gambar rajah cikgu dah ada sketch kan. Eh? Jadi kita tengok soalan dia. Dia kata diameter bola keranjang yang dihasilkan oleh sebuah kilang bertaburan normal dengan min 24. Jadi kalau dia tak beritahu pun, tengah-tengah ni, kalau ini graf fx, tengah-tengah ni memang adalah min. Okay? Dia tak perlu beritahu. Sini ada dah tahu tanda tu adalah min. Dan sesuai PRY 0.5. Jadi sesuai PRY tu kena ambil nota tu ialah 0.5. Dan rajah di sebelah menunjukkan graf taburan normal bagi diameter dalam sentimeter bola keranjang itu diberi bahawa luas rantau belerik ialah 0.245. Jadi rantau ni 0.245. Okay. Jadi cari nilai K. Nilai K ni adalah nilai bagi X sebenarnya. Okay, jadi kalau kita tukarkan kepada nilai Z. Okay, tengah-tengah ni akan jadi kosong. Dan di sini adalah nilai yang berlainan. Iaitu kita boleh tulis dalam bentuk probability keberangkalian untuk X terletak di antara K hingga 25.4 adalah 0.245. Jadi daripada nilai X kita tukar pada Z, iaitu kita gunakan formula Z adalah X tolak min bahagi dengan sisihan PRY. Jadi kita akan gunakan kedua-duanya. Jadi kita kata sini K tolak 24 per 0.5 lebih kecil pada Z, lebih kecil daripada 25.4 tolak 24 per 0.5. Dan di sini ialah masih ada P dan luas itu masih maintain 0.245. Okay, jadi mari kita tengok yang ini kita tak memang tak boleh nak cari, tapi yang ini kita boleh tuliskan nilai baru dalam Z. 25.4 tolak 24 dan kemudian bahagi dengan 0.5, jadi kita dapat 2.8. Jadi Z itu, dan di sini ialah K tolak 24 per 0.5. Okey. Jadi 0.245. Okey, jadi bagaimana kita nak selesaikan? Kita boleh labelkan di sini sebagai 2.8. Jadi apa yang kamu kena tahu ialah kita boleh baca daripada graf ini untuk nilai 2.8 dan kita akan dapat kawasan yang cikgu lorikkan sebagai merah di sini. Okey, jadi di situ adalah kawasan cikgu labelkan sebagai kawasan E. Okey, jadi 2.8 ialah 0.00. Okey, jadi di sini ialah 0.00256. 256. Okey. Jadi bagaimana kita nak tahu kawasan kawasan sini dia dah beritahu itu 0.245. Jadi untuk mengatakan umum daripada 0 sampai ke hujung graf nilainya adalah 0.5. Jadi kalau kita setakat kita nak tahu kawasan sini pun boleh. Jadi apa yang kita kena tahu ialah untuk kita labelkan di sini nilai K. K ini adalah X. Jadi yang ni ialah cikgu kata Z lah. Okay. Antara Z sini hingga sana tu ialah campuran dua ni. Sebab daripada nilai sini sampai ke hujung ekor. Okay. Jadi untuk tahu untuk kawasan ini sahaja, bila sebab kita baca kawasan ni lah kawasan sebelah kanan tu semua. Okay. Jadi yang ini campur dengan ini adalah untuk kawasan ini sahaja. Jadi kita kata K tolak 24
per 0.5. Jadi ini masih probability lagi. Dan lebih besar, Z lebih besar lah. Kita kata Z lebih besar, okay? Jadi Z lebih besar. Lebih besar daripada. Okay, kenapa Z lebih besar? Sebab ini K lebih, lebih kecil daripada Z. Jadi dalam bahasa lain, Z lebih besar daripada kawasan sini. Ialah 0.245 ni tambah dengan 0.. Okay, jadi 0.245 tambah dengan 0.00256, iaitu kita akan dapati bahawa keberangkaliannya adalah 0.24756. Tetapi disebabkan kita keberangkalian dalam ni cuma sebagai 4 tempat perpuluhan, jadi kita kena bundarkan balik kepada dia akan jadi 0.24776. Okey. Jadi ini tak habis lagi ni. Ada sikit lagi cerita dia. Okey, jadi kita akan dapatkan ini masih keberangkalian. Jadi kita kena tukar kepada nilai Z. Okey? Daripada X tukar pada Z. Tapi keberangkalian kita belum tukar kepada Z lagi. Sebab kita masih lagi sangkut dekat situ tadi. Jadi kita akan tukarkan ni kepada Z. Macam mana nak tukar kepada Z? Baca dari dalam. Okay, jadi untuk 0.2476, kita cari dalam graf ini yang lebih besar sikit pada nilai itu. 0.24. Tapi dalam ni di dalam. Bukan baca dari luar ke dalam. Tapi dari dalam ke luar. Jadi kita nak 24. Kita dah jumpa 2420, tapi kita nak 2476, 2451, 2483. Itulah yang pertama kalinya. Jadi kita tulis ni 0.2483 dan bacaan untuk 2483 itu ialah 0.68. 0.68, tapi ada 3 desimal ketiga itu. Kita tengok dulu apakah baki daripada sini. 13 tolak ni dapat 7. Jadi kalau 7 kita tengok daripada tempat tadi, sebaris ni tadi, cikgu kena cari pula 0.68 tadi kan. 68 akan 2. Okey, 0.2483. Jadi kita nak cari 7, kita terus ke hujung sini yang ada subtraction tu. Jadi kita cari 7, di atas 7 tu lah nilai 2. Okey? Dan 2. Jadi itu adalah nilai 0.68. Okey. Jadi kita ambil yang ini. Okey, jadi kita boleh teruskan, kita kata K tolak 24/0.5 sama dengan 0.682. Okey. Adakah nilai K ini negatif atau positif? Kita tengok gambar rajah pun kita tahu bahawa Z itu ada di sebelah kanan kosong. Jadi mesti positif lah. Okay. Ha, jadi 0.6. Okay, di sini nampak 2.8. Jadi logik lah. Z kita tu 0.6 tu logik. Okay, jadi lepas tu kita selesaikan. Iaitu kita nak buat macam mana. Nilai K ialah 0.682 akan darab dengan 0.5 dan tambah 24. Ha, itu kita tukarkan kepada balik kepada graf. Dalam graf nilai X 0.682 darab 0.5 dan tambah 24, kita dapat 24.341. Jadi 24.341. Okey, jadi nampak tak? Jadi ni nilai di sini. Nilai pada K tu memang dia duduk di antara 24 dan 25. Okey, kalau kurang faham sekali, baca, tengok sekali lagi. Okey, selamat.